InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jumpa kita online untuk surau Bandar Teknologi, surau Ar-Rayhan. InsyaAllah sama-sama kita share dulu, insyaAllah. Mohon grup surau Korea, surau Rayhan share. Mohon share. InsyaAllah mohon share. Dapat? Dah live ni, dah live. InsyaAllah mohon share. Mohon surau Ar-Rayhan, mohon share. Dapat tak? Saya ambil masa sekejap nak live. Apa tak? Tak dapat. Share WhatsApp, dalam grup WhatsApp tolong. Mohon. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar wa min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghanina bihalain haram wa siwa. Bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu ya Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Allahumma inni nas'aluka bi barakati syarifa an tuhmal dunya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah jumpa lagi untuk pengisian online daripada Sungai Tangkas untuk surau Ar-Rayhan di Bandar Teknologi. InsyaAllah saya share sekarang. Mohon grup Ar-Rayhan share. Saya share dengan audio kuliah dulu, InsyaAllah. Kejap ya. Okey, InsyaAllah. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masih teruskan kuliah Maghrib untuk Ar-Rayhan Bandar Teknologi, InsyaAllah. Mohon share mana-mana yang dapat. Kita sambung terus. Kalau tak silap saya mau ke surat 259, surau Ar-Rayhan. InsyaAllah. Bab mengabaikan dunia atau menolaknya, InsyaAllah ya. 260 tidak saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Ibrahim alaihissalam ketika ditanya, mengapa Allah menjadikan engkau Khalilullah? Jawabnya, kerana 3 macam. Pertama, tiada aku disuruh memilih 2 macam, melainkan saya pilih yang untuk Allah dari yang lain-lainnya. Kedua, saya tidak pernah risau hati terhadap apa yang dijamin oleh Allah dalam urusan rezeki.
Ketiga, tidak pernah makan siang atau malam melainkan bersama tetamu. Itu kelebihan Nabi Ibrahim. Ditanya kenapa dipanggil Nabi Ibrahim ni sebagai Khalilullah. Jawabnya 3 macam. Yang pertama, tiada aku disuruh memilih 2 macam, melainkan saya pilih Allah dari yang lain-lain. Ya, Nabi Ibrahim memilih tak ada yang lain selain daripada Allah Ta'ala. Itu pilihan utamanya. Walaupun dipaksa, walaupun diugut macam mana pun, dia tetap Allah first. Allah yang pertama. Yang kedua, saya tidak pernah risau hati terhadap apa yang dijamin oleh Allah dalam urusan rezeki. Kita ni selalu risau bab rezeki, bab apa yang dijamin Allah Ta'ala. Tapi kita tak yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita kena yakin ayat Allah. Ya, kita bergantung dengan Allah Ta'ala. Kita kena yakin bantu penolong kita yang paling hebat adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, orang yang paling yang kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tu. Ya, maksudnya kita ni tak ada siapa lain nak bergantung, itu saja, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua insya-Allah. Yang ketiga, tidak pernah makan siang atau malam melainkan bersama tetamu. Hebatnya Nabi Ibrahim, ya, seorang yang pemurah. Dia tak akan makan selagi tak ada tetamu. Berbeza dengan kita semua, ya, cari jalan macam Nabi Ibrahim, ya, cari jalan biar ramai datangnya tetamu. Tapi jangan zaman COVID ni, ya, zaman COVID, cari yang berdekatan, maksudnya jangan sampai yang ada terlibat dengan penyakit contohnya. Tapi kita ni jangan jadi tak pemurah, jadi pemurah, ya. Contohnya Nabi Ibrahim tak makan selagi tak ada tetamu. Makan malam ke makan siang ke, dia tetap dengan tetamu. Seorang hakim berkata, kehidupan hati itu dengan 4 ilmu. Ya, kehidupan hati itu dengan 4, iaitu ilmu. Kedua, reda. Ketiga, qanaah. Keempat, zuhud. Hidupnya hati itu dengan bab 4, iaitu pertama mesti ada ilmu. Ya, bila tak ada ilmu, hati tidak hidup. Sebab tu sekarang kita penuh dengan majlis ilmu, tak boleh berhenti. Walaupun COVID, kita teruskan secara online, ya, nak hidupkan hati kita. Sebab tu cari jalan. Banyak di Selangor hebat, walaupun COVID masih lagi teruskan majlis ilmu. Yang kedua, reda. Apa yang berlaku, kita reda. Jangan kita kecam, jangan kita mengata zalim, jangan kita mengata. Itulah yang dirancang Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, qanaah. Ya, bab qanaah ni mesti ada. Ya, bila ada bab qanaah, hati itu hidup. Apa yang Allah beri, kita bersyukur. Ya, tak cukup ke tak cukup, itu kita bersyukur. Yang ketiga, bab zuhud. Sayang, ya, malu kita dengan Allah Ta'ala. Ada bab zuhud, ya, takut, ya, rendah diri pada Allah Ta'ala. Maka ilmu itu menimbulkan reda, dan reda itu menyampaikan kepada qanaah, yakni menerima apa yang adanya. Dan qanaah itu menyampaikan kepada zuhud, berarti meremehkan dunia, yakni tidak rakus kepada dunia. Dan zuhud itu ada tingkat. Ini diterangkan ringkas, iaitu bila ada ilmu, reda, qanaah, zuhud, maka ilmu itu ialah menimbulkan bab reda. Adanya ilmu, dia reda. Kira hebat, tak kira tak hebat, dia tetap reda. Miskin ataupun kaya, dia tetap reda. Dan reda itu menyampaikan bab kepada qanaah, nerima apa yang ada, syukur dia. Bab qanaah itu menyampaikan kepada bab zuhud, iaitu bererti remehkan dunia. Bab dunia ni tak terkejar-kejar. Tapi orang masih lagi dengan adanya peringatan Allah Ta'ala sekarang ni, masih lagi nak terkejar-kejar dengan bab dunia. Bab ialah yang makanan, bab pendapatan tu, ya.
Bab yang sekarang ni terlampau terkebil-kebil, terlonjak-lonjak nak mengejarkan kuasa contohnya. Tak hiraukan kesusahan orang lain, tak hiraukan keperitan orang lain, terkejar-kejar. Dia tak boleh remehkan dunia nombor satu. Hilang bab zuhud, tidak rakus kepada dunia. Dan zuhud tu ada tiga tingkatan. Yang pertama, mengenal dunia dan meninggalkannya. Bila bab zuhud ni ada tiga tingkatan. Yang pertama, dia mengenal dunia dan meninggalkannya. Dia tak mewajibkan diri dengan dunia. Ambil dunia seadanya. Maksudnya kita ambil sambil berjalan, kata ulama. Ambil dunia, tapi berjalan, sambil berjalan juga kita ambil. Tak terkocoh-kocoh, tak terlampau tamak. Ni kadang-kadang tamak sangat, rakus sangat dengan bab ini. Hilang bab zuhud. Yang kedua, tingkatan zuhud tu ibadah kepada Allah dengan adab. Bila bab zuhud tu ada, bila beribadah menghadap Allah Ta'ala, adanya bab adab. Jaga adab lagi hebat dengan jaga akhlak kita dengan Allah Ta'ala. Ada bab malu. Kadang-kadang kita tak ada bab malu. Hilang bab malu. Langsung tak ada malu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang ketiga, zuhud yang ketiga tingkatan dia, rindu kepada akhirat dan berusaha mencapainya. Zuhud yang hebat ni yang ketiga, iaitu ada bab rindu pada bab akhirat. Suka dia bab akhirat, bab selepas mati. Bab tu dia tak sabar untuk menunggu bab akhirat. Bab tu dia bersiap-siap untuk menghadap akhirat. Dunia ambil saja sikit. Yahya bin Mu'az berkata, hikmat itu turun dari langit masuk ke dalam semua hati, kecuali hati yang ada 4 macam. Hikmat itu turun dari langit masuk ke dalam semua hati, kecuali hati yang ada 4 macam. Yang pertama, yang condong kepada dunia. Yang kedua, dan risau untuk esok hari. Yang ketiga, hasad kepada saudara. Dan yang keempat, ingin kepada pangkat kedudukan. Tu. Diceritakan oleh sahabat, hikmat itu turun dari langit masuk ke dalam semua hati kecuali hati. Hikmat pada zuhud tadi boleh masuk ke dalam hati kecuali ada 4 macam, tak boleh. Yang pertama, orang yang condong kepada dunia. Dia tak condong kepada akhirat. Dia tak beratkan bab akhirat. Dia condong, dia beratkan dengan bab dunia. Terkejar-kejar dia, bimbang. Tak risau dia tak pergi masjid. Tak ada sedih pun tak dapat pergi surau. Tak ada sedih tak dapat pergi sembahyang Jumaat. Tak ada bab sedih. Dari seronok ada. Dia kata dapat sambung balik cuti dia pergi masjid. Apalagi bab sembahyang Jumaat. Kita baru beberapa kali sembahyang Jumaat, tiba-tiba dah tak boleh. Tak ada bab sedih. Lagi seronok ada. Tu masalah besar. Pasal apa? Condongnya hati kepada dunia. Tu. Dan risau untuk esok hari. Bimbang pula dia dengan bab esok dia. Bab tomorrow dia. Besok dia bimbang. Bimbang bab esok tak ada duit. Esok tak ada rezeki. Esok tak ada pangkat. Esok tak ada kedudukan. Yang keempat, yang ketiga, hasad kepada saudaranya. Tak boleh terlebih. Tak boleh orang lain terlebih. Ada bab sakit hati. Ada bab busuk hati. Pasal apa? Hati condong dengan dunia. Ni hati tak boleh dapat bab zuhud ataupun bab hikmat pada bab zuhud tadi. Yang keempat, yang paling hebat, iaitu ingin kepada pangkat kedudukan. Allah, ni berlaku zaman sekarang. Terkejar-kejar dengan bab pangkat. Nak jadi pentadbir, nak jadi ketua, nak jadi pemimpin, terkejar-kejar. Berebut nak jadi pemimpin. Tak hiraukan agama, tak hiraukan bangsa, tak hiraukan penyakit yang senang menular ni. Tak hirau. Berebut-rebut dengan pangkat, nak jadi pemimpin, nak jadi pentadbir. Dia kata dia yang paling the best. Silap besar. Pasal apa? Perangai tersebut bukan perangai yang teruk, dipanggil perangai kemaruk. Kemaruk dengan jawatan, kemaruk dengan jadi pemimpin, kemaruk dengan jadi pentadbir.
kononnya dia yang terbest. Dia terlupa ada lagi yang maha kuasa. Siapa dia? Allah Subhanahu Wa Taala. Dia terlupa bab tu. Tu orang bangsa kemaruk. Pasal apa? Mengabaikan dunia atau menolaknya. Tu kena renung bab perangai kita. Yahya juga berkata, seorang yang sempurna akal iaitu yang berbuat 3, meninggalkan dunia sebelum ditinggalkannya, membangunkan kubur sebelum dimasukkannya, dan mengerjakan apa yang diredai Allah sebelum menghadap kepadanya. Tu Yahya bin Mu'az juga berkata, seorang yang sempurna akal, orang yang sempurna akal berbuat 3 perkara. Yang pertama, meninggalkan dunia sebelum ditinggalkannya, ya? Yang kedua, membangunkan kubur sebelum dimasukkannya. Yang ketiga, mengerjakan apa yang diredai Allah sebelum menghadap kepadanya. Tu yang pertama, ya. Yang pertama apa? Meninggalkan dunia sebelum Yahya juga seorang yang sempurna akal berbuat 3. Yang pertama, meninggalkan dunia sebelum ditinggalkannya. Dunia ni dia tak tahu je, tak ada apa. Sebelum dia meninggal, dia tinggalkan dunia. Tu yang kata Rasulullah. Nabi tak tinggalkan rumah teres, Nabi tak tinggalkan rumah banglo, Nabi tak tinggalkan bangunan sebesar-besar bangunan. Nabi tinggal rumah yang kecil, katil pun tak ada. Ya, cuma ada pohon kurma untuk ditidur. Birat-birat belakang Nabi. Rumah kecil, rumah terlalu kecil sangat. Tu Nabi tinggalkan. Kita kadang-kadang nak tinggalkan terrace house, 1 anak 1 rumah, banglo 1 anak 1 rumah. Kita nak tinggalkan. Tu kita tak boleh meninggalkan bab dunia. Yang kedua, membangunkan kubur sebelum dimasukkannya. Orang yang sempurna akal, dia bangunkan kuburnya, bukan dengan tembok, bukan dengan batu, bukan dengan hebatnya, tak. Dia bangunkan persiapan dia di dalam kubur. Sebab tu dia sayang dengan Quran. Sebelum masuk kubur, dia bakti dengan Quran. Dia sebarkan Quran, sharekan Al-Quran. Ada bab majlis ilmu Quran, dia terus sharekan. Tak sayang dengan bab Quran, dia berbakti terus. Bila mati, dia terus diperisaikan Al-Quran. Itu membangunkan kubur. Apalagi dengan infak, apalagi dengan derma, apalagi dengan donation, semua dibangunkan kuburnya. Apalagi dengan ibadahnya. Yang kedua, yang ketiga, mengerjakan apa yang diredai Allah sebelum menghadap kepadanya. Apa yang dibuat, minta keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ali bin Abi Talib radhiyallahu berkata, siapa yang menghimpun 6 macam, maka berarti telah benar-benar berusaha untuk mendapatkan syurga dan lari dari api neraka. Ali info kita, ya. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata, siapa yang menghimpunkan 6 macam berikutnya, maka berarti telah benar-benar berusaha untuk mendapatkan syurga dan lari daripada api neraka. Yang pertama, mengenal Allah lalu mentaatinya. Siapa yang himpun ni, dia senang, ya, selamat di akhirat besok. Iaitu yang pertama, mengenal Allah lalu mentaati. Kenal Allah, ya, kenal makrifat, kenal sifat Allah Ta'ala, tapi dia terus mentaati. Yang kedua, mengenal syaitan lalu menentang. Dia tahu syaitan, tentang terus. Yang ketiga, mengenal hak lalu mengikutinya. Yang keempat, mengenal batil lalu menghindarinya. Yang kelima, mengenal dunia lalu mengabaikannya. Yang keenam, mengenal akhirat lalu berusaha untuk mencapainya. 6 perkara, dipesan oleh Ali bin Talib untuk kita himpunkan supaya dapat berusaha untuk ke surga kita. Ingat, ulang balik, mengenal Allah lalu mentaatinya. Yang kedua, mengenal syaitan lalu menentangnya. Yang ketiga, mengenal hak lalu mengikutinya. Yang keempat, mengenal batil lalu menghindarinya. Yang kelima, mengenal dunia lalu mengabaikannya.
Yang keenam, mengenal akhirat lalu berusaha untuk mencapainya. 6 perkara untuk kita ke syurga, kata Ali bin Abi Talib. Ja'far As-Siddiq dari Muhammad Al-Baqir, dari Ali Az-Zainul Abidin, dan dari Al-Husain bin Ali radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW bersabda, Ya Aliyu arba'u khisali minas syafqai jumuhdu aini wa qasawatul qalbi wa hubbul dunya wa bu'dul amali. Hai Ali, Rasulullah SAW bersabda kepada Ali, Hai Ali, 4 macam tanda celaka. Pertama, kering air mata. Kedua, keras hati. Ketiga, cinta dunia. Keempat, jauh angan-angan. Tu. Ya, kering air mata. Susah nak menangis. Yang pertama, yang Nabi kata pada Ali, kering air matanya, dia susah nak menangis. Tak bimbang bab kubur, tak bimbang bab neraka Allah Ta'ala. Susah dia nak menangis. Menangis dunia ada, ya, macam-macam. Tengok movie boleh menangis, ya, tengok cerita, tengok drama boleh menangis, ya, tapi menangis bab akhirat susah, kering air mata. Yang kedua, keras hati. Hati yang keras. Ada program Quran tak nak tengok, 3 kali 4 kali diulang dalam TV, My Quran Time, tak terdaya nak tengok. Hati yang keras. Sebab sibuk sangat dengan bab dunia. Keras sangat hati. Orang siap buat nota dah. Ni dah masuk nota yang kedua, juzuk yang kedua dah. Dah siap dah. Ya? Yang belajar sekarang dah ulang gaji, dah masuk juzuk kelima. Hati yang keras, tanda. Buat tak tahu je. Langsung tak ambil tahu. Ada, masih tak tengok lagi My Quran Time. Tu sebenarnya hadiah Allah Ta'ala. Sayangnya Allah Ta'ala tu pada kita. Kakak telefon, kakak mesej. Yang kedua, keras hati. 3, ya. Yang kedua, keras hati. Yang ketiga, cintakan dunia. Nabi info dah, ya. Ya, 4 macam tanda tak terdaya dia dunia, yang hebat celaka pada dunia ialah yang pertama, kering air mata. Yang kedua, keras hati. Yang ketiga, cinta dunia. Suka dengan bab dunia, tak hirau bab akhirat, apalagi bab Islam, ya. Dia pandangnya Islam tu sebahagian saja, padahal inna dina indallahi Islam. Boleh lafaz tapi tak nak. Boleh lafaz la ilaha illallah, tapi amanah la ilaha illallah tak boleh buat, tak berani nak buat. Bimbang dengan kedudukan, bimbang dengan pangkat, bimbang dengan status, bimbang nak raikan yang bukan Islam, bimbang nak raikan orang yang tak sepatutnya kita raikan. Takut sangat dengan yang tak sepatutnya kita takut, walhal kita sepatutnya takut dengan Allah Ta'ala. Yang keempat, jauh angan-angan. Tak berhenti, angan-angan tu tak berhenti, panjang angan-angan. Kalau dulu jadi ketua kelas dalam sekolah, masuk kolej nak jadi ketua kolej, masuk universiti jadi ketua universiti, masuk tempat kerja nak jadi ketua tempat kerja, masuk kampung nak jadi ketua kampung, ketua daerah, ketua negara, ketua negeri. Allah, tak berhenti. Perangai itu tak sudah, panjang angan-angan. Tak cukup ada 1,000 nak 100,000, 100,000 nak 100 juta. Tak cukup. Angan-angan tak berhenti. Ni panjang. Tu tanda-tanda celaka kita di dunia, kata Rasulullah SAW. Rasulullah SAW telah bersabda lagi, laukana tid dunya ta'dilu indallahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha syaribata ma'i. Andaikan dunia ini di sisi Allah menyamai satu sayap nyamuk, maka tidak akan diberikan kepada orang kafir walaupun seteguk air. Dibezakannya dunia ini di sisi Allah Ta'ala menyamai nilai satu sayap nyamuk, maka tidak akan diberikan kepada orang kafir walaupun seteguk air. Tengok, jauhnya nilai seekor kepak, seekor nyamuk dengan bab air, ya. Hebatnya bab nilai dunia dengan nilai air, seteguk air. Tu
Syahr bin Husayb dari Abdul Rahman bin Usman berkata, pada suatu malam Rasulullah SAW mensembahyang subuh dekat tempat pembuangan kotoran. Maka melihat ulat bergerak dalam kotoran, maka Nabi SAW menghentikan untanya menanti orang-orang. Lalu bertanya kepada orang-orang, apakah kamu mengetahui bahawa orang-orang di tempat ini jijik terhadap ulat ini? Jawab mereka, benar ya Rasulullah. Maka sabda Nabi SAW, wallazi nafsu Muhammadi biyadihi ladunya akhwanu ala Allahi min hazihi sakhlati ala ahliha. Demi Allah yang jiwa Muhammad ada di tangannya, sungguh dunia ini lebih rendah hina di sisi Allah melebihi dari hinanya ulat terhadap orang-orang yang mempunyai tempat ini. Ya. Orang-orang yang berlaku jijik, ya, lagi hina daripada ulat tu, ya, lebih rendah hina di sisi Allah Ta'ala. Dia lagi hina di sisi Allah Ta'ala. Pasal apa? Melebihi hinanya ulat terhadap orang-orang yang mempunyai tempat. Sombong. Pasal apa? Terlampau canggih sangat, terasa diri sendiri. Rasulullah SAW bersabda lagi, dunia sebagai penjara bagi orang mukmin, kubur bagaikan bentengnya, syurga tempat tinggalnya. Ad-dunya sijnu mu'mini wal qabru khisnuhu wal jannatu ma'wahu wa dunya jannatul kafiri wal qabru sijnuhu wan naru ma'wahu. Dunia sebagai penjara bagi orang-orang mukmin, kubur bagaikan bentengnya, syurga tempat tinggalnya. Ini untuk mukmin, untuk orang Islam, ya. Dan dunia ini sebagai syurga bagi orang kafir, sedang kubur sebagai penjaranya dan neraka tempat tinggal. Berbeza kafir dengan orang Islam, orang mukmin. Dunia sebagai penjara orang mukmin. Memang perit dunia, ya. Yang senang pun ada, yang perit pun ada, yang susah pun ada, macam-macam. Tapi ingat, bila mukmin jangan bimbang. Pasal betul jadi penjara orang mukmin. Tapi kubur kita bagaikan benteng dia. Bila kita sabar di dunia, kubur itu sebagai benteng kita dan syurga tempat tinggal kita, InsyaAllah. Berbeza dengan orang kafir, syurga dia adalah dunia. Dunia ni sebagai syurga, sedang kubur sebagai penjara dia. Bimbang dia masuk penjara. Penjara kita, kubur kita sebagai benteng, perisai kita, nak membawa kita kepada dalam syurga. Kemudian neraka tempat tinggal, ending dia neraka. Beza dengan orang kafir. Abu Laits berkata, erti sabda Nabi SAW ini, seorang mukmin meskipun ada kalanya mewah dan nikmat, tetapi jika dibandingkan dengan nikmat dan kemewahan yang disediakan untuknya di syurga, maka seolah-olah ia berada di dalam penjara. Sebab seorang jika mati dan diperlihatkan kepadanya syurga, kemudian yang ada di dalamnya, ia sedar bahawa selama di dunia seolah-olah dalam penjara. Ini cerita tadi. Sedang seorang kafir jika mati dan diperlihatkan kepadanya hukuman-hukuman dalam neraka, maka ia berasa bahawa ia tadinya di dalam syurga. Kerana itu seorang yang berakal tidak akan berasa gembira dalam penjara dan tidak akan mencari kesenangan dalam penjara. Maka seorang yang berakal harus memperhatikan apa yang telah dijelaskan Allah mengenai dunia dalam ayat-ayat Al-Quran. Sebab dalam ayat Al-Quran dan sabda Nabi SAW cukup perumpamaan yang jelas supaya orang mukmin jangan tertipu oleh dunia. Sebab tu kena ikut Quran, kena follow Quran, kena mengaji Quran, kena adakan masa dengan Al-Quran. Bila ada masa dengan Quran, insya-Allah kita faham bab dunia, faham bab akhirat. Sesungguhnya perumpamaan kerosakan dunia ini bagaikan air yang kami turunkan dari langit, maka meresap ke dalam tanah dan menumbuhkan makanan orang-orang dan binatang. Sehingga apabila bumi ini telah berhias dengan segala hasil dan indah, dan pemiliknya telah menyangka ia sangat berkuasa atasnya, tiba-tiba datang siksa Allah di waktu malam atau siang hari. Lalu kami jadikan ia hancur lebur
seakan-akan tidak ada apa-apa dari dulunya. Demikianlah contoh dunia. Kami jelaskan bagi orang-orang yang suka berfikir dan memerhatikan. Surah Yunus ayat 24. Innama masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas samai fa akhlata bihi nabatul ardi mimma ya'kulun nas wal an'amu hatta idza akhazatil ard zukhrufaha zayyanat wa zanna akhluha annahum qadiruna 'alaiha ataha amruna lailan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadzalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkarun. Ya. Sesungguhnya perumpamaan kerosakan dunia ini bagaikan air yang kami turunkan dari langit, maka meresap ke dalam tanah dan menumbuhkan makanan orang-orang dan binatang. Sehingga bila bumi ini telah berhias dengan segala hasilnya dan indah, dan pemiliknya telah menyangka ia sangat berkuasa atasnya, tiba-tiba datang seksa Allah di waktu malam atau siang hari, lalu kami jadikan ia hancur seakan-akan tidak ada apa-apa dari dulunya. Demikianlah contoh dunia. Kami jelaskan bagi orang-orang yang suka berfikir dan memerhatikan. Surah Yunus 24. Ya, dunia ni akan hancur, tiba-tiba hilang macam tu saja. Rasulullah SAW didatangi seorang dari Syam, maka ditanya oleh Nabi SAW. Lalu ditanya oleh Nabi SAW, lalu kamu buat apakah? Ditanya oleh Nabi SAW tentang luas tanah mereka dan bagai kenikmatan yang mereka rasakan. Lalu ditanya oleh Nabi SAW, lalu kamu berbuat apakah? Jawabnya, kami berbuat berbagai macam makanan untuk kami makan. Ditanya, kemudian jadi apa? Jawabnya, sebagaimana yang telah kau ketahui ya Rasulullah, ianya jadi najis, iaitu kencing dan kotoran. Maka sabda Nabi SAW, fazalika masalul dunya. Maka demikianlah perumpamaan dan contoh dunia ini. Dunia ini macam itulah, ya, simple je. Ya, sahabat daripada Syam tu menceritakan tanaman yang hebat, perusahaan yang hebat, ya, pertanian yang hebat, dah dapat hasil makan. Bila makan, ujung dia jadi najis. Dunia pun macam tu juga. Ya. Yahya bin Mu'az Razi berkata, dunia ini bagaikan ladang Tuhan Rabbul Alamin. Manusia bagaikan tanamannya, sedang maut itu sebagai cangkulnya, dan malakul maut itu sebagai penuainya, kubur sebagai lombongnya, dan kiamat sebagai lesungnya, dan syurga atau neraka tempat pemuasnya. Sebahagian dalam syurga, sebahagian dalam neraka sa'ir. Ni diumpamakan, ya, dunia ni sebagai ladang Tuhan Rabbul Alamin. Manusia ibarat tanamannya, maut itu sebagai cangkulnya, dan malakul maut itu sebagai tukang tuai, penuainya, kubur sebagai lombongnya, ya, dan kiamat sebagai lesungnya, syurga atau neraka tempat pemuasnya. Itu. Sebahagian dalam syurga, sebahagian dalam neraka. Kita saja yang pilih. Ya, kita yang milih sendiri macam mana. Luqman Al-Hakim berkata kepada puteranya, hai anak, sesungguhnya dunia ini adalah lautan yang sangat dalam dan telah tenggelam di dalamnya kebanyakan manusia. Kerana itu, jadikanlah perahu bahteramu di dunia ini takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya apa? Maksudnya kita ni, dunia ni sebagai kita sedang berlayar dengan bahtera. Ya, jangan sampai tenggelam. Kita yang jaga. Kita yang memandunya bahtera tersebut. Dipesankan oleh Luqman Hakim pada anak ni, jangan sampai kita tenggelam. Sebab sebelum ni dah ramai dah tenggelam dalam lautan. Sama juga dunia ni sebagai bahtera kita di
dunia. Kata pujangga, inna lillahi ibadan futana talakud dunya wa khafu fitana nazaru fiha falamma alimu innaha laysat lihayyin watana ja'luha lujjatan wattakhazu salihal a'mali fiha sufuna. Kata pujangga, sesungguhnya ada hamba-hamba Allah yang cerdas cendekiawan telah menceraikan dunia, takut pada fitnahnya ataupun tipu dayanya. Mereka memperhatikan benar-benar segala akibatnya ketika telah mengerti bahawa dunia ini bukan tempat hidup yang abadi. Maka mereka menjadikan dunia ini bagaikan samudera dan menggunakan amal soleh sebagai bahtera. Ni kena ingat, bimbang apa? Dunia ni tenggelam. Kita cari jalan untuk takut dengan Allah Ta'ala. Dengan amal soleh itulah kita ada perahu, ada bahtera kita. Maka amal soleh itulah yang menjadi barang dagangan. Kerajinan beramal sebagai keuntungannya, hari-hari sebagai gelombangnya, dan tawakal sebagai naungannya. Kitab Allah petunjuknya, dan menahan hawa nafsu sebagai tali ikatnya. Maut itu hujungnya, kiamat pusaranya, dan Allah pemiliknya. Dia ajar kita. Ingat, amal soleh itu sebagai barang dagangan kita, bekalan kita. Kerajinan beramal sebagai keuntungan kita besok. Hari-hari sebagai gelombang, obstacle kita, halangan kita setiap masa yang kita lalui. Dan tawakal sebagai naungannya, dan kitab Allah sebagai petunjuk. Kompas kita waktu kita hidup adalah kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Dan menahan hawa nafsu sebagai tali ikatan kita, dan maut itu hujung kehidupan kita, kiamat pusara kita, Allah pemilik kita. Tu tahu ni. Masuk insya-Allah. Al-Fudail berkata, sikit lagi. Al-Fudail berkata, pada hari kiamat kelak, akan tiba dunia berlagak dengan keindahannya. Lalu berkata, ya Tuhan, jadikanlah aku rumah untuk sebaik-baik hamba-Mu. Jawab Allah, aku tidak rela kamu menjadi rumah mereka. Jadilah kamu sebagai debu yang berhamburan. Maka seketika itu menjadi debu yang berhamburan. Ibnu Abbas radhiyallahu berkata, pada hari kiamat kelak akan dihadapkan dunia ini berupa wanita tua yang kerepot, nampak gigi siungnya, buruk rupanya, tiada seorang yang melihatnya melainkan membencinya. Maka ia melihat orang-orang lalu, dan orang-orang itu ditanya, apakah kamu kenal padanya? Jawab mereka, na'udzubillah, jangan sampai kenal padanya. Lalu diberitahu bahawa itulah dunia yang dahulu kamu berebut, berbangga dan berperang kerananya. Ini Nabi dah ditunjukkan dulu waktu Isra Mi'raj. Nampak wanita tua yang kerepot, buruk rupanya. Seorang pun tak nak tegur, semuanya membenci. Maka melihat orang itu, ditanya, apakah kamu kenal? Jawabnya, tidak kenal. Na'udzubillah, jangan sampai kenal padanya. Maka diberitahu bahawa itulah dunia yang kita sembah, kita rebut, kita berbangga, kita berperang kerana dunia. Jadi orang tu. Lain riwayat, kemudian diperintahkan supaya dilemparkan ke dalam neraka. Lalu ia bertanya, di manakah pengikutku dan sahabat-sahabatku? Maka ikutlah semuanya. Siapa yang mengikut dunia, hamba dunia, dicampakkan, dilemparkan ke dalam neraka. Abu Lais berkata, sebenarnya dunia ini tidak berdosa dan tidak ada siksa baginya, tetapi sengaja dilempar ke dalam neraka untuk menunjukkan kehinaannya di sisi Allah, sebagaimana berhala-berhala yang dimasukkan ke dalam neraka. Sebagaimana firman Allah, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu
jahannama antum laha waridun. Sesungguhnya kamu dan semua yang kamu sembah selain Allah itu akan menjadi bara neraka Jahanam. Kamu pasti akan masuk ke dalamnya. Al-Anbiya ayat 98. Ni pesan kat kita. Maka seharusnya seorang mukmin beramal untuk akhirat dan tidak melulu sibuk dunia, kecuali sekadar apa yang menjadi kepentingannya yang lazim dan utama, tanpa menggantung hati dan fikiran kepada dunia. InsyaAllah ya, kita ni dipesankan jangan kita terlampau sangat dengan bab dunia ya. Panjang lagi ya, dah hampir isyak dah. InsyaAllah dah masuk isyak dah. Mudah-mudahan pengisian malam ni kita berhati-hati dengan dunia ni. Jangan sampai kita keterlanjuran kehambaan kita dengan bab dunia ya. Susah kita besok di akhirat. Sebab tu kita kena abaikan dunia atau menolaknya. Pilihan kita, ambil yang sepatutnya sahaja dipesankan ulama. Mudah-mudahan pengisian malam ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala di yaumul mahsyar. InsyaAllah kita sudahi surah Al-Fatihah InsyaAllah. Ya kan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wa sahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wa si arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anishari bina wa qtiha wadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Ya Allah, peliharalah ke atas kami dan kepada kedua orang tua kami, pasangan kami, anak-anak kami, sahabat-sahabat Al-Quran dan seluruh muslimin dan muslimat daripada wabak COVID-19 ini. Ya Allah, kami mohon padamu, berikanlah afiat kepada kami daripada bala bencana dan penawar dari segala penyakit. Peliharalah kami dengan penjagaanmu daripada segala wabak ini. Sesungguhnya engkaulah maha pemelihara. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada kemungkaran akhlak, dosa-dosa, hawa nafsu dan penyakit yang merosakkan hati kami. Ya Allah, selamatkanlah negara kami daripada virus dan selamatkanlah negara kami daripada virus penyakit-penyakit hati manusia yang mengundang kemurkaan kamu, ya Allah. Selamatkanlah negara kami, ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu su ya Allah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhimala dunya tahassanna bi jabaru wa tasanna bi malakut khallazi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa la ahdika wa adika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunubaida anta. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wassalamu alhamdulillah rabbil alamin. Terima kasih pada surah Ar-Rayhan bagi ruang pada saya kita online. InsyaAllah jumpa lagi di masa yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.